pentingnya basi bunda. Jadi kan kita nak tengoklah chef-chef Raja Culinary ni pandai tak basi tak dalam bahasa Melayu. Basi. Eh, mestilah. Ha. Kalau kita tak tahu bahasa Melayu, kita bukan orang Melayu. Sudah sedia? Sudah. Ya, jadi anda hanya boleh menjawab selepas saya katakan 1, 2, 3. Baik. Jintan hitam. Jintan hitam. Rashid, tanya Rashid.